Merujuk kepada soalan rakan saya yang berhormat Tanah Merah mengenai asas dalam keputusan mengurangkan perolehan LCS daripada 6 kepada 5 buah sahaja, butiran terperinci berkaitan dengan penerusan projek LCS ini akan kami bentangkan dalam mesyuarat Jemaah Menteri dalam masa terdekat dan terpulanglah kepada mesyuarat Jemaah Menteri sama ada bilangannya itu akan kekal 6 ataupun dikurangkan daripada 6 seperti biasa yang telah Jemaah Menteri boleh bincanglah. Ya. Dia sebenarnya keputusan untuk mengurangkan pembinaan LCS ini daripada 6 ke 5 telah diputuskan semasa mesyuarat Jemaah Menteri yang terakhir iaitu pada bulan April 2022. Seperti yang saya sebut dalam menjawab soalan lisan 20 bulan baru-baru ini, memandangkan kerajaan ini adalah kerajaan yang baru, ya, maka Kementerian Pertahanan merasakan adalah amat perlu untuk Kementerian membawa semula kes meneruskan ataupun projek meneruskan LCS ini kepada kerajaan yang baru. Pada ketika itu terpulanglah kepada Jemaah Menteri sama ada dah buat 6 ataupun 5. Itu maksud saya. Tetapi keputusan terdahulu itu supaya dihadkan kepada 5 saja. Ya. Jadi itu dia. Ya.